Jauh sebelum kemunculan Yap Ah Loy, Kuala Lumpur telah pun dibangunkan oleh Sultan Puasa, tokoh pribumi yang disisihkan namun legasinya tetap hidup di dasar kota ini. Naratif kononnya orang Melayu dan pribumi tanah Melayu malas dan tidak berdaya saing merupakan mitos dangkal ciptaan kolonial untuk menjustifikasi penjajahan. Malah ada yang menafikan peranan masyarakat pribumi dalam memacu pembangunan awal Kuala Lumpur sebagai sebuah kota metropolitan. Realitinya, jauh sebelum kedatangan kuasa Eropah malah sejak zaman awal Masihi lagi, masyarakat pribumi alam Melayu telah membina ketamadunan. Mereka menguasai perdagangan laut, pertanian, pelombongan dan memiliki sistem pemerintahan tersusun, membangun mengikut arus zaman sebagai penggerak peradaban. Ramai anak Melayu telah membuktikan kemampuan mereka yang menjadi penanda aras keupayaan bangsa. Ini termasuk Datuk Hamzah Abdullah anak Melayu pertama menyertai Malayan Civil Service pada tahun 1920-an. Dr Mustafa Osman dari Kedah merupakan patologis Melayu pertama yang membuka jalan kepada kemajuan sains perubatan tanah air. Malah Maarof Zakaria, peguam kelahiran Seri Menanti, mengasaskan Bank Melayu pertama di Kuala Lumpur pada 1947. Pembukaan bank kebangsaan Melayu ini bertujuan memecah monopoli bank asing dan membangun ekonomi Melayu dan sebelum nama Yap Ah Loy dijulang sebagai pengasas Kuala Lumpur telah ada tokoh pribumi yang membangunkan kota ini lebih awal. Beliau ialah Sultan Puasa, bangsawan Mandailing berdarah Lubis. Beliau berasal dari Tobang, sebuah kawasan di Mandailing atas, Sumatera dan berhijrah ke tanah Melayu pada awal abad ke-19 erikutan tercetusnya perang Padri di Sumatera. Kuala Lumpur telah didiami oleh masyarakat Mandailing sejak awal tahun 1800. Terdapat sungai lumpur di kawasan itu yang kini dikenali sebagai Sungai Gombak. Ketika itu kegiatan pelombongan biji timah menjadi sumber ekonomi utama. Menariknya, penempatan Mandailing ini terletak di kawasan pedalaman menunjukkan keberanian dan daya tahan mereka membangunkan wilayah baharu yang belum diterokai secara meluas. Setelah beberapa tahun bermukim di Kuala Lumpur, Sultan Puasa mula memainkan peranan penting dalam pembangunan kawasan tersebut. Beliau mengundang pelombong-pelombong Cina, antaranya Hiu Siu dan Ah Si Keledek, untuk mengusahakan lombong bijih timah di Ampang. Kawasan ini kemudiannya menjadi salah satu pusat pengeluaran bijih timah terpenting di Selangor, sekaligus memperkukuh kedudukan ekonomi Kuala Lumpur sebagai pusat perdagangan baru pada 1850. Sultan Selangor telah mengurniakan kebenaran kepada Sultan Puasa untuk memungut cukai di Kuala Lumpur. Menjelang pertengahan abad ke-19, Kuala Lumpur berkembang pesat sebagai pusat dagangan hasil bumi. Di bawah pengawasan Sultan Puasa, kegiatan ekonomi semakin tersusun dan kehidupan masyarakat semakin makmur. Terdapat rumah-rumah kedai serta jalan-jalan utama yang merancakkan lagi ekonomi. Fakta ini menolak naratif umum yang sering mengangkat Yap Ah Loy sebagai tokoh terawal membangunkan Kuala Lumpur, sedangkan proses pembangunan telah bermula lebih awal melalui Sultan Puasa. Kisah Sultan Puasa adalah cerminan keupayaan bangsa-bangsa pribumi di alam Melayu membina tamadun dengan daya sendiri. Kemampuan beliau membangunkan pusat pelombongan, mengurus perdagangan dan mengatur sistem pungutan cukai sebelum campur tangan penjajah Eropah membuktikan bahawa masyarakat tempatan memiliki struktur sosioekonomi dan kepimpinan yang tersusun sedarlah bahawa Kuala Lumpur yang kini berdiri megah sebagai kota metropolitan bukannya bermula dari hasil tangan pedagang asing tetapi warisan usaha pelopor tempatan nama Sultan Puasa yang selama ini disisihkan dari naratif arus sejarah wajar dikenang bukan sekadar sebagai perintis Kuala Lumpur tetapi sebagai lambang kebangkitan daya fikir dan martabat bangsa pribumi